Hai Usang Jaya, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini kami nak share video-video testimoni dari usahawan yang menggunakan mesin spinner, iaitu mesin mengeringkan minyak. Mesin spinner sangat sesuai untuk digunakan untuk mengeringkan minyak. Contohnya untuk keringkan minyak keripik pria, kuih siput, cendawang goreng dan lain-lain. Kapasiti mesin spinner mampu memuatkan sehingga 5 kilo bahan. Mesin ini mampu mengeringkan dalam masa 1 minit sahaja. Untuk sebarang pertanyaan, anda boleh layari laman web kami di kedaimesinmakanan.com dan boleh direct call ataupun WhatsApp kami di nombor yang disertakan.